kita nak pasang vacuuming tube. Masuk saja. Lepas tu nak pusing sikit. Nak pusing sikit. Bawah ada satu connector pun kena connect juga. Ada air tube kecil lagi. Ini air tube kecil. Ini pun kena masuk sikit. Vacuuming head connect dekat sini. Dia boleh terus connect. Boleh nampak sini ada air pipe. Kena connect vacuuming head ini. Lepas tu kita baru pasang dekat warna hitam punya vacuum head. Ada dua besi tube, bagi dia panjang sikit. Flat vacuuming head. Dia ada air tube lagi panjang sikit punya. Dia boleh nampak bawah sini ada air tube punya connector. Kita pun kena masuk air tube juga. Kita sambung sampai bawah sini. Flat vacuuming head lah. Kita kena connect dekat sini.